Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Anwar dalam kedudukan sukar berhubung perbicaraan rasuah Zahid, kata ahli parlimen. Petaling Jaya, seorang ahli parlimen PKR melahirkan rasa kasihan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang menurutnya berada di dalam kedudukan sukar karena perbicaraan rasuah timbalannya Ahmad Zahid Hamidi. Kerajaan Anwar tidak boleh mengelak persoalan. Bagaimanapun tadbiran boleh dihormati apabila salah seorang timbalan Perdana Menteri menghadapi perbicaraan karena rasuah dan pecah amanah jenayah CBT, kata ahli parlimen Pasir Gudang Hasan Karim dalam kenyataan Facebook. Hasan berkata, tanpa kerjasama Barisan Nasional dan UMNO yang diterajui Zahid, kerajaan Anwar akan tumbang. Tetapi katanya, terus bekerjasama dengan Zahid akan menjejaskan imej Anwar, PKR dan Pakatan Harapan sebagai reformis. Zahid didakwa atas 47 pertuduhan penggubahan wang haram dan CBT membabitkan jutaan ringgit daripada Yayasan Akal Budi dan menerima rasuah untuk pelbagai projek sepanjang menjadi Menteri Dalam Negeri antara 2013 sehingga 2018. 12 daripada pertuduhan adalah untuk CBT, 8 untuk rasuah dan baki 27 untuk penggubahan wang haram. Hasan berkata, jika Zahid dibebaskan, Anwar dan kerajaannya akan berdepan kritikan dan dituduh campur tangan dalam badan kehakiman.